Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Fahim dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Aplikasi WhatsApp telah dikemaskini dengan beberapa ciri baru untuk WhatsApp Group. Antaranya adalah info ringkas berkenaan WhatsApp Group boleh ditambah dan diubah sesuai dan butang alias akan diperlihatkan di bahagian kanan skrin apabila pengguna detect oleh ahli WhatsApp Group yang lain. Bagi pentadbir pula, mereka kini boleh mengawal ahli yang boleh mengubah ikon, penerangan dan sebagainya. Selepas isu skandal data Facebook, kini sejak Januari hingga masa lalu, Facebook dilaporkan telah membuang sebanyak 583 juta akaun palsu daripada perkhidmatan berkenaan yang dikenalpasti melalui beberapa algoritma yang dibangunkan mereka. Facebook juga dikatakan telah membuang lebih 830 juta kandungan berbentuk spam, termasuklah 1.9 juta kandungan berunsuran keganasan. Selain itu, pihak Microsoft telah memperkenalkan Surface Hub 2 mereka. Kali ini, ia hadir dengan skrin sebesar 50.5 inci dengan resolusi 4K+, bernisbah 3:2. Ia juga direka dengan kebolehan untuk diputar secara bebas sekaligus membolehkannya digunakan pada kedudukan mendata atau portrait. Buat masa ini, Microsoft Surface Hub 2 ini masih lagi di peringkat ujian dan disasarkan untuk pelancaran pada 2019 kelak. Adobe XD yang merupakan satu perisian membuat prototipe web dan aplikasi daripada Adobe kini telah ditawarkan melalui pelan percuma baru yang dinamakan sebagai Starter. Dengan pelan ini, pengguna boleh mengakses kepada Typekit secara terhad selain akses kepada Creative Cloud Libraries dan storan sebesar 2GB. Akhir sekali, satu lagi ciri baru yang sedang diuji oleh YouTube yang dikenali sebagai Incognito Mode. Ciri ini membolehkan sejarah video yang ditonton tidak disimpan, begitu juga dengan carian pengguna pada perkhidmatan video berkenaan. Jadi ini adalah rangkuman mereka sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.